Oke, assalamualaikum semua. Hari ini kita temukan satu herba yang sangat dikenali. Ia dipanggil pokok bangun-bangun, atau dia dikenali juga sebagai pokok ubat batuk, raja bangun, hati-hati hijau, pendingin, atau ada yang memanggilnya sebagai pokok lemuju. Dan setengah-setengah pihak memanggil ia sebagai Malaysian oregano ataupun Mexican mint, India boroge, dan macam-macam. Oke, di sini kita nak kongsikan sedikit kebaikan ataupun khasiat daun bangun-bangun. Ia dapat melegakan batuk dengan merebus segenggam daunnya dan diminum setelah suam. Dimakan sebagai ulam bagi melancarkan pengaliran darah, sembelit, asma, kencing bernanah, sakit kepala, sakit perut, meningkatkan selera makan, awet muda, dan bagi mendapatkan kesan antioksidan. Okey, bagi penawar untuk gigitan binatang, tumbuk daunnya dan ditampal di bahagian gigitan. Manakala bagi yang mengidap sakit kepala, ramas daunnya dan lekapkan pada dahi pesakit. Ia juga boleh digunakan sebagai menyedarkan orang yang sedang pitam. Ramas daunnya dan dekatkan pada hidung orang yang pitam. InsyaAllah dia akan tersedar daripada pitamnya. So, inilah salah satu daripada herba yang dapat kita manfaatkan untuk semua. Ini adalah pokok bangun-bangun yang kita bawa pulang untuk kita tanam. Okey, cara terbaik untuk menanam pokok bangun-bangun adalah dengan mengambil bahagian pucuknya. Seperti ini. Daun di bahagian bawah kita buang. Kita buang ini. Kita sediakan pasu yang telah berisi tanah. Sediakan lubang dan kita tancapkan bahagian bawah. Ini adalah cara yang terbaik menanam pokok bangun-bangun dan dia akan tumbuh subur insya-Allah. Satu. So, kita dapat 2 pasu dan insya-Allah dia akan tumbuh daripada pucuknya ini terus membesar. Okey, selain daripada kita menggunakan pucuk sebagai benih, kita juga boleh menggunakan batang-batang yang telah tua. Seperti ini, kita potong dan nanti kita tancapkan ke tanah sebagai benih, insya-Allah.
dia akan hidup subur. Jadi dijaga. Ini jadi benih kita bawa pulang untuk kita tanam. Semoga dia akan memberi manfaat kepada semua. Oke, sekian dulu daripada saya. Semoga informasi ini dapat memberi manfaat untuk semua. Sila like, share and subscribe channel ini jika ia memberi manfaat terhadap informasi kepada semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.